Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Irfan Faruqi dan Buletin Awal ini di jam ini kita berikan tumpuan kepada pelancaran sistem pengkalan data utama yang baru saja diluncurkan oleh Perdana Menteri sekejap saya tadi, yang mana antara lain juga disebut oleh Yang Berhormat Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang menyatakan bahawa flying squad akan digerakkan untuk membantu mereka yang berada di luar daripada sistem rangkaian ketersambungan internet bagi memastikan tidak ada golongan yang tercicir untuk didaftarkan dalam sistem padu yang dimaklumkan akan mula dibuka bagi tujuan pendaftaran di padu.gov.my selepas daripada dilancarkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sekejap saya tadi. Selain daripada flying squad yang digerakkan, orang ramai juga boleh mendaftar untuk sistem padu ini di Pejabat Operasi Negeri Jabatan Perangkaan Malaysia DOSEM dan juga Pusat Ekonomi Digital PEDI di seluruh negara. Dan itu merupakan satu aspek dari sudut pelancaran padu untuk hari ini. Dan selain daripada itu, kita juga ingin melihat bukan sahaja kepada kepentingan data dan bagaimana ia akan digunakan untuk meralisasikan subsidi dalam negara, tetapi juga aspek keselamatan data-data yang dikumpulkan daripada seluruh rakyat Malaysia dalam satu pangkalan data utama. Kita bersama-sama dalam talian ketika ini Profesor Madya Dr. Syahirah Abdul Syukur, Pensyarah Kanan Undang-Undang Keselamatan Siber Universiti Sains dan Malaysia, USIM. Terima kasih Dr. meluangkan masa di waktu ini, dan kita mulakan dahulu memandangkan banyak penekanan diberikan kepada aspek nilai data tersebut, tetapi kita nak juga menyentuh berkenaan dengan aspek perundangan keselamatan siber. Memandangkan itu juga antara kebimbangan yang sering dibangkitkan. Dalam konteks Malaysia, sejauh mana perundangan itu sudah ada dan adakah ia cukup untuk memastikan data yang dikumpul daripada seluruh rakyat Malaysia ini selamat dengan padu? Terima kasih dari Irfan di atas peluang yang diberikan berkenaan dengan peluncuran padu pada pagi ini oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita. Dan saya amat tertarik dengan ulasan yang diberikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, iaitu dengan fokus yang jelas dan iltizam yang kuat, maka pelancaran digital padu ini dapat digerakkan insyaAllah. Dan jika kita melihat kepada aspek perundangan, kita mempunyai perlindungan data peribadi Akta 2010 yang sudah ada di Malaysia dan juga telah ditambah baik juga dengan Tata Amalan Umum Perlindungan Data Peribadi yang telah dilancarkan pada Disember 2022. Dan selain itu, daripada itu, jika boleh saya memetik di beberapa kajian tentang Tata Amalan Umum Perlindungan Data Peribadi, di mana pada 2021, dua kajian, iaitu pertama kajian A Comprehensive Study of Privacy and Security Risk Awareness Among Mobile Internet User for Social Network Site in Malaysia, mendapati bahawa tahap kesedaran pengguna masih lagi dalam keadaan yang minimum. Dan juga kajian satu lagi, kajian Agensi Anti-Rasuah Transparency International pada 2021, dia mencadangkan Malaysia untuk melihat isu ancaman kebocoran maklumat peribadi dan juga kekerisan data yang berlaku. Oleh itu, jika kita lihat, usaha telah digemblengkan oleh kerajaan, dan pada November 2023 yang lalu, pada 24 November, satu pertemuan telah diadakan di mana kekurangan pakar dalam keselamatan siber memandangkan negara hanya punya 13,000 pekerja dalam bidang ini berbanding 25,000 pekerja yang diperlukan pada menjelang 2025. Oleh itu, kita perlu juga menyediakan kekurangan pakar keselamatan siber ini dengan melihat kepada pembangunan kapasiti dan bagaimana dialog rang undang-undang keselamatan siber yang telah diadakan dapat membantu mengembalikan keyakinan juga kepada para pengguna yang akan menggunakan pendaftaran pada hari ini. Dan jika kita lihat, sudah ada engagement dan inisiatif yang baik dilancarkan melalui kerjasama strategik antara Agensi Keselamatan Siber Negara dan Institut Pengajian Tinggi dan juga penggiat industri dalam menambah baik dan menyegerakan keupayaan serta kecekapan keselamatan siber di Malaysia. Jadi dengan harapan ini, bukan sahaja itu, kita juga melihat kesediaan Malaysia dalam bekerjasama di peringkat antarabangsa. Dan jika kita melihat kepada
cara-cara atau modul kepada perlindungan data peribadi ini yang boleh terbahagi kepada tiga. Sama ada pertama, kita mengadakan undang-undang yang komprehensif. Kedua adalah iaitu sektoral, iaitu pada sektor-sektor tertentu yang telah mula digerakkan sejak data Akta PDPA 709 diluluskan. Dan jika kita melihat pada aspek yang ketiga adalah self-regulation, dan keempat adalah menggunakan teknologi yang sedia ada. Dan dalam menggerakkan usaha inisiatif ini, terdapat penambahbaikan juga difahamkan pengurusan keselamatan cyber negara. Kerajaan telah melancarkan strategi keselamatan cyber Malaysia, dan saya percaya ini dapat membantu kerajaan dalam memantapkan lagi sistem padu yang akan digerakkan. Dan jika kita melihat, ia bukan satu usaha yang memerlukan kerjasama interagensi, sama ada kerajaan maupun daripada pihak bukan kerajaan, termasuk juga dengan institut pendidikan tinggi dalam menggariskan, dalam merealisasikan apa yang dirancang. Dan ini amat penting kerana ia secara tidak langsung melihat kepada persekitaran cyber yang selamat, terpercaya dan berdaya tahan. Di samping ia merangsang kemakmuran ekonomi dan meningkatkan kesejahteraan rakyat itu sendiri. Maka apabila koleksi data yang saya difahamkan ini, ia memerlukan pelaksanaan pelbagai inisiatif keselamatan cyber, termasuk juga dengan pembentukan orang undang-undang keselamatan cyber, kerana pada masa ini kita hanya ada undang-undang cyber yang boleh dikatakan sudah agak ketinggalan berbanding dengan persekitaran cyber yang sangat cepat dan membangun ini. Dan dan kita jika melihat kepada keupayaan tenaga mahir bidang cyber, khususnya di dalam mengadakan pakar sistem data itu sendiri memerlukan satu usaha yang berterusan dan tidak hanya bermusim. Dan jika kita lihat, pegawai perlindungan data di Malaysia itu sendiri amat terhad dan perlu ditingkatkan daripada semasa ke semasa. Jadi ia adalah satu cabaran sebenarnya yang perlu digerakkan oleh setiap entiti, sama ada daripada pihak kerajaan maupun pihak swasta dan juga industri, dan juga tidak dilupakan pihak Pusat Pendidikan Tinggi Malaysia di dalam menyediakan pakar-pakar, bukan sahaja dalam aspek perundangan keselamatan cyber tetapi pegawai perlindungan data itu. Baik, dan Doktor, secara tidak langsung. Terima kasih, Doktor, meluangkan masa bersama kami di waktu ini. Ada beberapa perkara yang disebutkan Doktor, itu bukan sahaja soal aspek perundangan tapi juga keperluan untuk meningkatkan tenaga mahir dalam bidang keselamatan cyber yang ketika ini kurang daripada 25,000, yang seperti mana angka yang nyatakan oleh Doktor tadi yang diperlukan untuk memastikan sistem keselamatan cyber ini ampuh kita ketika kita mengumpul data-data daripada seluruh rakyat Malaysia dalam satu pangkalan data utama yang diselia di bawah kerajaan. Terima kasih sekali lagi Profesor Madya Dr. Chaira Abdul Syukur, Pensyarahan Undang-Undang Keselamatan Cyber Universiti Sains Islam Malaysia, berkongsi pandangan berkenaan dengan sistem padu yang baru dilancarkan sebentar tadi oleh Yang Berhormat Perdana Menteri. Dan kita beralih kepada laporan berikutnya.